Ya. Hai, selamat siang guys. Saya Adi Adia. Saya Ibu Sudewa. Saya Mama Rai. Saya Mama Ikan. Kami dari Ibu Dai. Saya Sora. Kami akan setir rakas lembek daripada bahan pakai. Banyaknya barang terpakai kat sini. Nampak macam boleh guna lagi. Apa kata kita buat nak kasut? Tapi nak letak beg juga kan? Tak apa, kerja lah dua-dua. Kita boleh je guna kotak dan kayu dalam pistol tu.